أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الذين آمنوا, wahai orang yang beriman, kunu kawamina lillah, hendaklah kamu menegakkan kebenaran. Lillahi syuhada'a bil qist, sesungguhnya Allah akan menjadi saksi yang adil. Wala yajrimannakum syana'anu qaumin, janganlah kebencian kamu terhadap sesuatu kaum itu. Ala alla ta'adilu, sehingga kamu tidak berlaku adil. I'adilu, berlaku adillah. Huwa akrabu littaqwa, sesungguhnya ia dekat kepada takwa. Wattaqullah, hendaklah kamu bertakwa. Innallaha, sesungguhnya Allah khabirum, mengetahui. Bima ta'amalun, apa yang kamu kerjakan.